adik-adik, seterusnya kita buat pula soalan nombor 3 ya. Soalan nombor 3 A ya. Okey, sekarang ni adik tengok ya, 17,245 bahagi 10. Okey. Bagi soalan ni dia berbeza dengan yang di atas tadi, soalan nombor 1. Sebab apa? Jangan pula memang adik akan buat macam ni kan. Okey. Nanti adik cikgu cakap, "Cikgu, macam mana kita nak hapuskan? Tak ada sifar ke atas. Macam nak hapus tak ada sifar, apa nak dihapuskan?" Tak boleh kan. So yang macam ni, adik jangan buat macam yang nombor 1 tadi ya. Adik potong-potong sebab sini tak ada sifar. Kalau ada sifar boleh dipotong. Tapi sekarang tak ada. Benda tu tak ada. Dia sifar tak melibatkan sifar. Okey. Bila dia macam ni, adik kena buat bentuk lazim macam biasalah. Okey. Okey. Kita cikgu tunjuk ya. Okey, ni sifir berapa? Sifir 10. Sifir 10 senang kan? Buatlah sifir 10. Okey, sifir 10, 20, 1 darab 10, 10. Betul tak? 2 darab 10, 20. Ni senang. 30. Cantik macam ni. 40. Okey, senang kan? Ini kalau adik congak pun tak ada masalah. Okey, so kita buat soalan tu. 17,200. Okey, cikgu tukar pen lah kejap. Okey. Kita tengok soalan ni, 17,245 bahagi dengan 10. Okey. Ni adik boleh skip je. Satu memang tak boleh bagi kan. Adik terus baca 17. Baca 17 terus. Sebab apa? Satu kan tak boleh bagi 10. Satu biji gula tak boleh bagi 10 orang. Tak cukup. Kita baca terus 10. Tu ya. So ada tak 10 kat sini? 17 ada tak? 17 bahagi 10. Tak ada kan? So kita ambil apa? 10 ke 20? Kita ambil 10 lah sebab 20 ni lebih besar daripada 17. So kita ambil 10. 10 bagi 10 tengok sebelah ni jadi nombor sah. Dapat nombor 1 lah. Okay. So lepas kita bagi, kita kena tolak. 7 tolak sifar 7. Lepas kita tolak, kita buat apa? Bawa turun 72. Okey, 72 kan. So kita kena teruskan ni. 5 50. Tak apalah, sekat-sekat. 6 60. 7 70. 8 80. Okey, sekarang kita ambil apa? 72 kita nak ambil apa? 60 ke 70 ke 80? Kita kena ambil 70 lah sebab 72 berada di antara 70 dan 80. So ambil 70. Jawapannya adalah 7 di atas letak. Lepas tu kita tolak 2. 2 lepas tu bawa turun 24. Okey, 24 bagi 10. Ada tak? Tak ada. 24 tak ada. Kita ambil apa? 20. Jawapannya 2 ke atas. Okey, lepas tu kita tolak 4. Bawa turun 5. Ada tak 45? Tak ada. Kita ambil 40. Okey. Kita ambil 40. Alamak. Kita ambil 40. So jawapannya 4. Lepas tu, ada lagi tak nak turun? Tak ada lah cikgu. Okay, tak ada. Ini namanya bagi. So dapatlah jawapannya berapa adik-adik? 1724. Baki 5. Jawapannya. Boleh? Sebab dah habis lah. Itulah jawapannya. Okey, faham tak adik? Soalan hitung ya, bahagi yang melibatkan baki. Okey, kita tengok pula soalan seterusnya. Soalan B. Okey, soalan B. Sefe 100. Okey, sefe 100. Okey. 100 pun senang juga. Buatlah sefe 100. 1 darab 100. 102, 200. 3, 300. 4, 400. 5, 500. 6, 600. 7, 700. 8, 800. 9, 900. Senang kan? Okey, so macam biasa kita tulis. Okey, cikgu tukar pen. Okey. Kita tulis soalan tadi dalam bentuk lazim. 36,000
402 bahagi 100. Nampak 5 bahagi 100, 100 dekat luar ya. So, tengok. Ah, 3. 3 tak boleh. 3.6 pun tak boleh. Sebab apa? 3.6 ni lebih kecil daripada 100. Bila lebih kecil, kita letak je sifar di atas terus. Tak payah kita nak panjang nanti kan. So, kita terus baca 364 adik-adik. Faham tak adik-adik? 364. Jadi yang atas tadi kita letak je lah sifar ya. Okay, ni kita padam. Okay. Okay, so 364. Ada tak sifar dia? 364 bagi 100. Mana nak ambil? Dia berada di antara 300 dengan 400. So, kita ambil apa? Kita ambil 300. Ya? 300. 300 bahagi 100. Dapat jawapannya 3. So, sini kita letak 3 lah. Ini 300. Lepas kita bagi, kita tolak. Okay, 4. 6 tolak sifar. 6 ni tak adalah. Lepas kita bawa turun 640 bahagi 100. 640 bahagi 100 ada tak? Tak ada. Kita ambil 600. 600 bagi 100 dapatlah 6. Sini 600. Lepas kita dah bagi, kita tolak. Tolaklah. Lepas tu kita buat apa? Bawa turun 402. 402 bagi 100. Ada tak 402? Tak ada. Kita ambil 400. 400 bagi 100 adalah 4. Lepas kita buat turun. Habis. Habis. Ada lagi tak buat turun? Tak ada. Ha, tak ada. Ini maknanya baki. So, jawapannya apa? Jawapannya 364 baki 2. Ah, itu jawapannya. Okey, faham tak adik? Ah, berbaki ni. Okey. Seterusnya kita pergi soalan C. Senang kan baki ni? Tengok tak boleh bagi dah, ambillah bakilah namanya. Okey, kita tengok soalan C. 98,324 bahagi 1,000. Sifir 1,000. Senang je sifir 1,000. Okey, sifir 1,000. Sifir 1,000, 1 darab 1,000, 1,000. Ini cepat je. 2, 2,000. 3, 3,000. 4, 4,000. 5, 5,000. 6, 6,000. 7, 7,000. 8, 8,000. Ah, ni cik, kita sampai 9 je lah. Okey. Okey, so seterusnya kita tulis macam biasa 98,324 bahagi 1,000. Okey. So macam biasa adik-adik, ini sebenarnya sifar lah. 9 sifar. 98 pun sifar. 983 pun sifar. Sebab apa sifar? Sebab dia tak cukup 1,000. Kurang daripada 1,000 daripada luar tu, maka tak boleh bagi. Kita letak sifar. Kalau tak, dia akan panjang adik-adik kan. So kita letak ini, kita barulah kita baca 9,832. Nak ambil mana? Dia dah sampai 10,000 ke belum? Ni kita letak 10. 10 satu lagi. 10,000. So 9,832 dia berada di antara 9,000 dengan 10,000. Betul? So kita ambil lah 9,000. Cik padam. Okay. So kita ambil 9,000 lah. Okay, jawapan atas 9. Ha, sebab apa cikgu letak 9? Sebab sebelum ni sifar. Okay, lepas tu kita tolak. 2 tolak sifar, 2. 3 tolak sifar, 3. 8 tolak sifar, 8. Lepas dah tolak, kita buat apa? Bawa turun. So, 8,324 bagi dengan 1,000. Nak ambil apa? Ha, mesti lah ambil 8,000. Betul? Tak sampai 9,000. So, jawapan di sini 8,000. Bagi dengan 1,000, dapatlah lah. Lepas tu tolak. 4 tolak sifar, 4. 2 tolak sifar, 2. 3 tolak sifar, 3. Ada lagi nak turun? Tak ada cikgu. So inilah namanya baki. Dapat jawapannya 98 baki 324 jawapan dia. Nampak?
98 bagi 324. Itulah jawapannya. Okey, adik-adik, senang tak? Ha, itu sajalah untuk soalan nombor 3. Okey, adik, selesailah untuk soalan nombor 3. Okey, soalan yang hasil baginya ada baki. Okey, adik perasan tak? Adik perasan tak? Sekarang adik tengok soalan A ni kan, 17,245 bahagi 10. Dapat nombor dekat situ je, dekat nombor-nombor itu je kan. Nampak tak? Jawapan dia 1,724 baki 5. Perasan tak? Okey, cuba adik tengok ya. Kalau 17,245 bahagi 10. Nampak tu dia, nombor dia 1,724 baki 5. Betul tak? Perasan? Sekejap. Okey. Nampak ni baki. Baki dia 5. Okey, baki 5 jawapan tadi kan? Kita kira. Okey, itu bahagi 10. Kalau kita bagi dengan 100 katakan. Bagi 100. Jawapan dia akan jadi 172 bagi 45. Dia macam tu. Kalau 17,245 bagi dengan 1,000, dia akan jadi 17 bagi 245. Dia, kalau adik tak percaya, adik boleh try bahagi nombor tersebut. Nanti kita tengok yang tadi kan, ni bagi 10. Perasan tak? Nombor tu dekat situ je, dikelilingi situ saja nombor tu kan. Okey, cuba kita tengok pula yang contoh ni. Tadi bagi 10. Okey, nampak ni, ni bagi 100. Tengok jawapan dia. Jawapan dia apa tadi kan? 364 bagi 2. Perasan tak? 36,402 bahagi dengan 100. Dapat jawapan dia 364 bagi 2. Okey. Okey, bagi 2. Okey. Itu dia punya nilai sebenarnya. Kalau adik perasan kan, 364 bagi 2. Katakan kalau kita bagi dengan 1,000. 36,402 bahagi dengan 1,000, dapatlah berapa? 36 bagi, ambil ujung dia, 402. Ni bagi 100 kan? Kalau bagi 10 dapat 2 juga, sebab ni sifar. Sebab itulah bagi 100 dia tetap bagi 2. Kalau 36,402 bagi 10 sama jugalah 364 bagi 2. Okey. Itu sajalah cikgu nak buktikan ya. Maknanya dia berkait nombor tu hanyalah dikelilingi dekat-dekat situ je. Dia tak jauh. Okey. Okey adik-adik, itu sajalah tutorial cikgu pada hari ini. Okey, sekiranya adik suka dengan tutorial cikgu pada hari ini, silalah like, okey, share serta komen, dan jangan lupa subscribe channel cikgu. Okey, dan cikgu ingatkan semula ya, sekiranya adik ingin terus mengikuti tutorial-tutorial daripada cikgu Shenari, jangan lupa tekan butang loceng untuk terus mendapat notifikasi daripada cikgu. Okey adik-adik, sekiranya adik masih faham, kurang jelas, tak faham ya, dan kurang jelas tutorial cikgu, bolehlah ulang tayang ya video ini, dan jangan lupa boleh tulis sebarang komen, boleh tanya apa-apa daripada cikgu. Okey, sekiranya nanti cikgu ada masa, cikgu akan tengok dan cuba jawab soalan-soalan daripada adik. Okey, sehingga kita berjumpa lagi di lain tutorial. Bye-bye.